Assalamualaikum, saya Ashikin dari Expert Engineering Solution. Dalam video kali ini, saya akan menunjukkan bagaimana prosedur radiography interpretation dijalankan. Ini adalah densitometer, ini adalah viewer. Pastikan keadaan bilik adalah gelap semasa menggunakan viewer dan lampu boleh diubah mengikut kesesuaian mata interpreter. Densitometer digunakan untuk mengukur tahap density sesuatu filem. Nilainya perlu dijadikan kepada kosong terlebih dahulu supaya density yang diperoleh adalah tepat. Ini adalah contoh filem yang perlu kita interpret dan evaluate. Kualiti filem perlu ditentukan terlebih dahulu sebelum ke prosedur interpret. Antaranya adalah identification, location marker, ianya penting untuk tahu lokasi defect. Image quality indicator, wire haruslah jelas kelihatan mengikut kod dan standard dan pastikan tiada artifact kelihatan. Seterusnya barulah kita ke fasa interpretation dan evaluation. Sekiranya terdapat discontinuities atau defect, ianya perlu ditentukan mengikut acceptance criteria, kod dan standard yang digunakan. Setiap defect yang kelihatan perlulah ditulis di atas folder. Satu joint perlu mempunyai satu folder untuk siapkan ke semua filem. Filem perlu dikendali dengan cermat untuk mengelakkan filem mark seperti scratch. Langkah terakhir ialah reporting. Kesemua teknikal informasi dan result yang diperoleh perlulah direkodkan untuk kegunaan pelayan.